Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Alhamdulillah Nahmadu wa salli ala rasul karim Yang berbahagia Menteri Mengenal Wanita Tusi Sri Nasir Syukri Timbalan Menteri Tuan Nuraini Duta-duta besar Pesujaya tinggi Dan Sudari dan saudara yang dimuliakan Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah SWT kerana sambutan hari wanita 2025 ini uh, juga sebenar Ramadhan Karim am wa antum bikhair mudah-mudahan penyempurnaan dan puasa kita dapat kita tingkatkan akan ada kaitan dengan diri peranan sebagai ibu peranan sebagai wanita membangun keluarga meningkatkan mutu ketakuan kepada Allah SWT lebih prihatin kepada masyarakat terutama yang perlu pembelaan yang terpinggir dan ini saya fikir dan saya percaya selari dengan tekad dan komitmen yang ditunjukkan oleh Nancy sebentar tadi dan juga Kementerian dan Dasar Wanita kita saya tidak perlu tegaskan tentang komitmen kerajaan lagi kerana munasabah bagi rakan-rakan pimpinan wanita untuk menanyakan tindakan memperkasa peranan wanita ya. Ini bukan lagi suatu tuntutan sepihak Kalau mau kita bangunkan negara, kita harus bangunkan keluarga. Mana kita mulakan membangun keluarga itu dengan memperkasa wanita sebagai ibu dan pendidik yang meletakkan asas bagi pembinaan generasi. Semua kita yang berhasil Peranan didikan tentunya ibu bapa tetapi lebih ramai yang mengatakan pengaruh dan peranan ibu saya termasuk kerana ibu saya marhum Puan Cik Yan Amin Hussein di antara yang telah membentuk mendidik menunjukkan kasih sayang erti kehidupan erti kemanusiaan erti ihsan didikan agama nilai jadi sebab itu soal pembangunan keluarga itu tidak harus dipinggirkan dan tentunya bila kita dewasa berumah tangga bagi saya Azizah menjadi pendamping dan kadang-kadang banyak sangat nasihat tapi membantu jadi kita bila bicarakan keluarga ini sebenarnya kita kadang jadikan seperti pandangan lambang kita lupa kita mau jayakan digital kita berjayakan AI yang kita bicara pendidikan TVET semua itu berpangkalan kepada pembinaan syaksiyah di generasi muda yang juga dimulakan oleh keluarga dan wanita apa yang lain sedikit unik dengan madani ini kita bicara betul orang bicara kemampanan ya ekonomi ya teknologi teknologi baru tenaga baru AI dan digital tapi kelainannya ialah kita memupuk nilai kita meletakkan asas keyakinan kita memberikan kesedaran tentang nilai kemanusiaan Ya. Dan bila kita bicara soal nilai, kemanusiaan, ihsan, rahmah. Itu semua masih lagi bergantung banyak kepada peranan wanita, khususnya ibu. Kita bicara soal disiplin sekolah. Soal keganasan rumah tangga. Soal penderaan termasuk gangguan seksual. Yang dibicarakan oleh Persatuan Persatuan Wanita, mutu pendidikan, disiplin dan budaya, pembelajaran dan ulang kaji masih lagi berantung kepada rumah tangga dalam mengejar pembangunan pesat, seringkali kita abaikan asas ini. Jadi sebab itu kerajaan khususnya Kementerian Pembangunan Wanita diberi perhatian dan saya bangga kerana menteri tu si Cik Nancy Shukri itu menggunakan kesempatan dan peluang di tiap mesyuarat mingguan jemaah menteri itu untuk mengemukakan pandangan bagi pihak kementeriannya Meletih saya dengar Tetapi dia dalangkan peranan dengan baik Dia ucap tahniah kepada ya. Kerana kalau tidak Kita anggap ini satu andaian Jadi kita perlu pimpinan wanita Yang cukup berkesan Menyuara dengan berani dan terang Apa arti kebebasan Apa arti demokrasi Dan memanfaatkan ruang dan peluang Membicarakan dengan baik mengemukakan pandangan supaya dapat membantu membangunkan bangsa dan negara. Jadi saya tekankan tentang keluarga. Karena bagi saya itu sangat integral paksi dalam kehidupan masyarakat dan pembangunan negara. Tentunya kesibuk-kesibukan kita dan tuntutan kita, keutamaan kita menyebabkan kita kebendekan ke isu-isu yang lain tetapi tidak boleh dipinggirkan kita masih dalam keadaan dunia dengan perubahan begini tapi kadang-kadang kita lihat perilaku kemanusiaan dengan kebebalan mereka bengis mereka fitnah mereka penderaannya rumah tangga itu bagi saya sangat mengaib dan menjijikkan yang menyebabkan kita harus bertanya di mana asas pendidikan kita di mana kesedaran agama kita? Apa yang diajar di sekolah dan di rumah? Sebab itu saya ingin menggesa sebagai permulaan rakan-rakan supaya memberikan perhatian ini, membantu, ya, memberikan teguran dan cadangan dan usulan supaya kita dapat perbaiki. Yang keduanya ialah tentang program. Menteri tahu bahawa saya tidak hanya khusus mengadakan program mendukung di bawah kementerian kerana kebajikan dan pemerkasaan wanita itu harus mendapat komitmen yang menyeluruh setiap kementerian bicara soal perpaduan ada peran wanita pendidikan, pendidikan tinggi, kesihatan ya. komunikasi mesti beri ruang yang secukupnya kepada wanita dalam kalangan penjawat awam peranan wanita walaupun kita saksikan beberapa tokoh-tokoh utama yang diberikan ruang kedudukan yang baik dengan prestasi yang kita mem, yang membanggakan tetapi tentunya saya mewakili juga pandangan mana saya gesa kepada ketua sekutu negara supaya mencari jalan meningkatkan peranan dan kedudukan wanita setimpal dengan kupayaan mereka kita tidak pilih wanita itu sekebetulan kerana dia wanita tetapi untuk berlaku adil kita pilih kerana mereka punya peruang dan kewibawaan dengan rekod yang cemerlang dan tidak harus di uh, sisihkan ditinggalkan semata-mata kerana mereka kebetulan wanita sebab itu contoh yang harus diberikan ialah Tentu dalam kerajaan sendiri yeah. Walaupun ada peningkatan sekarang 30% Jusa Dan ke atas itu wanita Tapi tentu boleh diperbaiki Dan saya telah gesa tahun lalu yeah, Bahawa sektor swasta pun harus ada pertanggungjawabannya Sektor swasta terutama syarikat-syarikat besar Syarikat-syarikat kerajaan, GLIX Harus mulai membuat penilaian mengapa di peringkat tertinggi jumlah wanita terlalu kecil jadi saya percaya Jemaah Menteri akan minta hal ini diberikan perhatian dan kita akan mendapat pelaporan kalaupun kurang tidak harus dipaksakan diangkat sekarang tetapi ada perancanaan yang teliti kerana kalau kerajaan tidak menunjukkan contoh permulaannya Saya fikir sukar digesa ya, Saya akan cakap swasta yang lain Saya swasta dari segi pelanaman itu Saya agak-agak parah ya, Kerana penyertaan mereka yang sangat minimal Dan peluang latihan saya sebut Sekarang dari segi dasar negara Kita tekankan Transformasi digital hmm, Kerana percambahan data center dan AI dan kita kena pastikan di Tibet, di universiti program-program di pusat kecemerlangan atau centers of excellence di syarikat besar ini penyertaan wanita harus ada ini uh, kita akan pantau dan saya percaya kementerian wanita harus diberi ruang untuk bersama dengan kementerian lain supaya dapat pantau tentang program yang memberikan sedikit perhatian kepada wanita Dari sudut itu, apa-apa um, program lain seperti mana yang dibicarakan semalam kebetulan atau uh, hari Jumaat dalam mesyuarat jemaah Menteri ada lagi dasar dan pelan tindakan wanita dalam pelbagai bidang dan respon saya kepada usul dari Menteri wanita adalah supaya semua kementerian mengambil perhatian untuk memastikan mem program. Uh, kementerian itu mengambil kira pelan tindakan itu. Kalau tidak pelan tindakan wanita hanya menjadi tumpuan dan perhatian kementerian wanita pembangunan wanita dan tidak mungkin kita capai kejayaan yang baik. Satu cabaran yang besar juga ialah dalam bidang dunia politik penyertaan wanita itu menyeluruh. Kemenangan calon-calon banyak bergantung kepada undi wanita. Tetapi Uh, penyertaan wanita dan penonjolan tokoh-tokoh wanita sebagai calon wakil rakyat di parlimen itu sangat uh, tidak memenuhi target kita yang awal. Kita sekitar 14%, ya. Walaupun target kita sekurang-kurangnya 30%. Uh, ada juga macam uh, parti saya tunjukkan tapi ada yang tak menang lah Tetapi harus ada gesaan ini. Dan saya fikir ini ruang bagi pimpinan wanita untuk menyatakan tuntutan mereka sebagai syarat menyokong parti-parti ialah dengan memastikan parti memberikan peluang tokoh-tokoh wanita menjadi wakil. Barulah saya fikir pimpinan parti-parti ini memberikan perhatian lebih supaya menentukan Uh, penyertaan mereka lebih menyuruh ini selagi yang dasar yang dasar kita pemerkasaan wanita itu menjadi baik utama dalam sejarah Islam itu sendiri seperti mana pernah disinggung sebelum ini ya. dari peranan Sayyidatina Khadijah kepada Aisyah dalam bidang tatkala hijratun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Makkah mukarramah ke Yathrib atau Madinah al-Munawwarah itu peranan Asma binti Abu Bakar mana bidang di mana tidak ada wanita daripada asal pangkalnya menerima wahyu Rasulullah itu didampingi oleh Khadijah bukan sekadar sekadar wanita isteri biasa tetapi pendamping pe, ya yang banyak mendorong dan membantu dan memberi ruang kemudian Asma bin Abu Bakar salah satu acara terpenting dalam sejarah umat manusia yaitu dalam peristiwa hijratun nabi Muhammad itu peranan Asma bin Abu Bakar yang diyakini kebolehannya kepercayaannya kemudian dalam keputusan hijrah itu sendiri sebelum berlakunya peristiwa hijrah Sebelum berlaku Ada dua kali Peristiwa penting Yang disebut Bay'atul Aqabah Al-Ula Dan Bay'atul Aqabah An-Nisa Bay'ah Aqabah Yang kedua Yang juga dikenali sebagai Bay'ah Aqabah Wanita Itu Menteri Wanita Menteri Wanita pada Menteri Agama pada Menteri Pendidikan pada Menteri Agama Dan Kalau dianggur selamat saya Now, Jadi Bagaimana boleh kita bicarakan soal wanita dan soalullah ya sebagai ibu macam meremehkan enggak tidak mungkin. Dari awal hijrahnya bai'ah bai'ah ni mana sumpah setia janji akan melayani menyantuni menerima pimpinan Rasulullah itu di Aqabah itu yang kedua itu kerana ramainya wanita dari Madinah atau dari Yathrib pada ketika itu disebut bai'ah Aqabah kedua bai'atul Aqabah thaniyah tapi juga dikenali sebagai bai'ah Aqabah an-nisa wanita sudah sudahi sejarah itu ini mana? ada perubahan besar dalam sejarah detik di antara detik penting selain benda wahyu adalah hijrah dan peranan wanita itu besar sekali sehingga dikenali sebagai bayah akabah wanita Baik. kemudian saya tahu peranan saya tahu Aisyah sebagai ya, gedung ilmu umat ya, gedung ilmu itu selain benda yang dikenal dari peranan Sayyidina Ali bin Abi Talib adalah saya dia tanya ah, Aisyah dan yang juga selain daripada tokoh dan ilmuwan dan penyampai hadis dan pendidik masyarakat Madinah sampai lama kemudian setelah wafatnya baginda Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam pernah juga mengepalai perang Jamal perang perang pernah berhujah besar di masjid tak kala menjelaskan kepada masyarakat perlunya perubahan mengikut pandangan saya ditanya, ah, Aisyah pada ketika itu ya. itu berbeda daripada pandangan-pandangan kita sekarang kadang-kadang bagi saya tergelincir kalau bagi kalangan yang tahu sejarah tidak boleh disangkal atau dimungkiri kenyataan ini baik tapi sekadar mengimbau kenyataan sejarah tetapi hebatnya wanita-wanita perkara awal kemudian tidak melakukan apa-apa itu hanya cerita yang kita mau dengar ini bukan penceritaan semata tetapi yang boleh membawa dan mendorong ke arah amal tindakan dan di sinilah ujiannya bagi menteri-menteri wanita bagi menteri-menteri kesuruhannya bagi pimpinan wanita dan masyarakat umumnya apalagi helah kita cara kita untuk tingkatkan dan perbaiki ada pelan dan harus dipastikan diserasikan supaya uh, dapat di uh, menafatkan bersama jadi ini yang disebut tadi tentang dasar yang inklusif bukan uh, saya nak, uh, sengaja singgung seolah-olah tidak banyak dia lakukan banyak dia lakukan kalau kita lihat senarai dan urutan tindakan-tindakan diambil selama ini banyak tetapi kalau lihat pada tahap pencapaian saya akui dalam dua tahun ni hutan Anwar bagaimana tentang program pemelaksanaan wanita saya akan jawab masih ada ruang untuk diperbaiki ini orang kata kalau ikut ini frasa yang digunakan oleh George Bernard Shaw yes there is room for improvement. Maknanya ruang itu ada untuk kita perbaiki. Sebab mau jayakan negara madani. Mula bermula dengan menjayakan keluarga. Memastikan disiplin sekolah dan anak-anak asas keilmuan memastikan keharmonian rumah tangga itu peranan wanita itu sangat integral. Dan kalau kita tidak pandang hal ini sebagai yang yang serius maka mat, konsep madani itu tidak dapat kita cernakan dalam kenyataan hidup kita. Jadi inilah yang saya nak singgung dan sampaikan tazkirah petang eh. Dan saya percaya kita akan jayakan dari keluarga wanita 2025 ini dengan moto yang menarik yang dipilih iaitu dia pertama menanam kerja cita-cita kita mesti ada cita-cita yang baik mesti ada semangat dan keupayaan untuk berbaiki ya. kalau saya singgung sedikit tentang hijrah itu dia ya. dari keadaan yang budaya yang usang yang lapuk uh, dengan kemunduran dan moral yang akhlak dan akal budi yang rendah dan kejahilan yang diungkapkan sebagai era of ignorance jahiliah itu dibawa semangat baru harapan baru aspirasi baru jadi sebab itu dipilih aspirasi dengan aspirasi dia tinggal aspirasi dan tidak ada legasi kalau tidak dilaksanakan yang mudah-mudahan Allah SWT memberikan kekuatan kepada kita Dan menjayakan Hari Wanita 2025 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh